sidang hadirin mukminin kita kena tahu apa yang disebut sebagai keganasan rumah tangga. Nombor satu, sengaja atau cuba meletakkan mangsa dalam ketakutan. Sama ada dia pukul dia, suami pukul isteri, ataupun suami tak pukul isteri. Tapi dia ancam, dia ugut, dia akan pukul isteri dia. Pukul satu bak. Tapi ada orang dia tak pukul, tapi dia ancam. Dia ambil parang dia kata hang kalau hang keluar daripada rumah ni aku tetak dia kata tetak dengan parang dia tak pukul dia tak tetak cuma dia ancam dia ugut maka ugutan ancaman seperti itu termasuk sebagai keganasan rumah tangga boleh untuk failkan perceraian pada masa yang sama boleh untuk mendapatkan protection order ataupun interim protection order Ataupun Emergency Protection Order. Nombor dua, mencederakan secara fizikal pun termasuk keganasan rumah tangga. Nombor tiga, memaksa atau mengancam melakukan perbuatan seksual. Bukan sahaja di sisi undang-undang, seorang suami tidak boleh menggunakan kekerasan ke atas istrinya untuk mengadakan hubungan kelamin. Malah dalam agama kita juga suami tidak sepatutnya menggunakan kekerasan terhadap isteri dia. Tuan-tuan tak percaya, tuan-tuan tengok dalam kitab Ihya Ulumiddin karangan Hujjatul Islam Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala. Imam Ghazali menyenaraikan apa yang patut dilakukan oleh suami apabila ingin mengadakan hubungan suami isteri dengan pasangan dia dengan bahasa yang mudah untuk tuan-tuan faham al-imam al-ghazali rahimahullahu taala seolah-olah dia nak bagi tahu kat kita bahawa hubungan kelamin ini dia mesti macam buku. Tak boleh buka buku terus penutup tak boleh. Siapa yang buka buku terus penutup dia tidak menunaikan tanggup, tanggungjawab dia yang sebenar sebagai suami kepada isteri dia. Isteri dia bukan perkakas mainan. Isteri dia bukan binatang. Isteri dia seorang insan yang perlu dimuliakan. Yang perlu dihormati hak dia. Maka sebagaimana buku, dia ada mukaddimah, dia ada bab satu, dia ada bab dua, bau penutup. Maka macam itulah hubungan antara suami isteri. Kena ada senda gurau, kena ada perkataan-perkataan, kena ada perkara yang menyeronokkan. Dan tidak boleh kita apa ni melepaskan syahwah dengan menganggap dia itu sebagai hanya alat permainan kita semata-mata yang tidak ada perasaan tak boleh sehingga kan bukan sahaja Imam Ghazali tapi ulama-ulama lain juga mensyaratkan bahawa suami tidak boleh meninggalkan isterinya selepas selesai uh, mengadakan hubungan suami isteri selagi isterinya tidak puas sebagaimana si suami juga mencapai kepuasan Dua belah pihak tuan-tuan. Ini agama. Maknanya tidak boleh paksa menggunakan kekerasan untuk hubungan kelamin. Yang keempat, mengurung atau menahan isteri tanpa kerelaan dia. Tak boleh. Isteri kita manusia, kita kurung dia. Tak boleh. Pernah tuan-tuan saya ada satu kes yang mana suami ni terlalu cemburu. Tingkap pintu rumah dia ni kena tutup semua. Takut orang luar nampak isteri duduk kat dalam. Ha, sampai tahap taro tarotu tuan-tuan. Cuba tuan-tuan duduk dalam rumah tutup semua tingkap nak rasa lagu mana. Kita ni cemburu atau kita ni beragama tuan-tuan jangan melampau. Setakat zon, setakat kita duduk syok nanti orang tengok. Padahal tak ada orang tengok pun. Kita tak boleh buat benda-benda yang macam tu. Ataupun khianat merosakkan harta isteri dengan tujuan untuk menyebabkan dia sedih. Tak boleh. Katalah isteri duduk main handphone. Biasa suami main handphone tak? tak kira lah suami ke isteri main handphone tapi katalah isteri main handphone kita marah kat dia kita ambil kita pecahkan handphone dia tak boleh nasihat dengan cara yang baik jangan kita mengguriskan perasaan dia isteri pakai tudung tak betul kita ni dah warak sangat mengaji tiap-tiap malam kan oh, pakai tudung elok-elok hang ni macam perempuan jalang oh, dia bagi jalang tu eh pada isteri pakai tudung cuma tudung tu dia angkat sikit nampaklah sikit isteri angkat dia ambil tudung isteri dia ada gunting tudung isteri dia bila dia gunting tudung isteri dia ini mencalar perasaan isteri menyakitkan hati isteri tak boleh ataupun isteri dia pergi dia keluar kita kita mah kita, kita tak suka kita pecahkan cermin kereta dia ataupun kita buat sesuatu kepada kenderaan dia maka itu dilarang dalam agama jadi itu contoh keganasan rumah tangga. Bagi sesiapa yang menghadapi masalah ni, macam mana dia nak buat? Antaranya ialah katalah isteri ada masalah dengan suami dia. Kalau dia masih sayang kepada suami dia dan dia mahu supaya suami dia diberi nasihat, dia boleh pergi ke bahagian kaunseling. Pergi ke pejabat agama, di pejabat agama tu dia dia ada bahagian kaunseling bahagian kaunseling kaunselor pejabat agama dia ada runding cara yang mana boleh tetapkan tarikh yang sesuai untuk untuk dihadiri oleh suami kita untuk diberi nasihat ataupun kalau kita tak mau guna secara formal kita boleh guna pihak masjid minta nasihat dengan pihak masjid dan sebagainya tapi katalah berlaku keganasan yang serius keganasan yang serius dia pukul sampai keluar darah ikut telinga ikut hidung muka dan sebagainya apa yang kita boleh buat antaranya ialah buat laporan ke balai polis yang berhampiran atau buat aduan di pejabat kebajikan masyarakat pun boleh atau pun tuan-tuan tak boleh keluar dial 15999 dial talian kasih 15999 atau pun terus ke hospital klinik yang berdekatan dan pihak hospital ataupun klinik tersebut akan mengambil tindakan atau memberi nasihat yang sewajarnya. Jadi macam kes ustaz kata tadi kes hak ugut dengan parang semua tu kan. Macam mana kita nak bukti kan kata benda tu berlaku sebab dia kalau kata pukul senang kita boleh tunjuk bukti kat polis. Yang hak ugutan yang hak tak ada ni tu. Dia ugut tapi dia tak pukul kan? kalau dia pukul betul-betul nampak kecederaan kita boleh pergi ke klinik ada kecederaan ada medical report tapi ugutan dia tak pukul dia tak cedera kan tapi dia ugut macam mana kita nak buktikan tuan-tuan ada banyak juga mahkamah dia boleh terima kalau walaupun tidak ada kecederaan sekadar ugutan tapi memadai dengan report polis ada report polis isteri diugut oleh suami dia. Suami dia kata aku akan pukul hang dengan kayu ni. Atau aku akan tetak hang 18 kali. Dia tak buat, dia ancam saja. Maka isteri pergi ke balai polis buat laporan. Setengah isteri dia tak membuat laporan, dia takut polis pergi tangkap suami dia. Maka kita kata gini, kalau puan tak mau polis tangkap, bagi tahu kat bawah tu saya buat laporan polis ini hanya untuk rujukan mahkamah syariah. Bagi tahu dekat IO, pegawai penyiasat minta IO tak ambil tindakan kepada suami sebab takut apa-apa saya -apa kita bimbang, bagi tahu jadi pihak polis dia boleh consider uh, apa masalah kita, bagi tahu. Untuk rujukan mahkamah syariah sahaja. Jadi bila kita buat macam tu, kebiasaannya IO akan buat pertimbangan, pihak polis akan buat pertimbangan. Yang penting ada report. Kan? Katalah berapa kali diancam, 5 kali, ada 5 report. Jadi bila ada lima report tuan-tuan di sisi sebahagian hakim dia kata itu adalah ghalibatu zon beban bukti tu dia kata balance of probabilities maknanya dia sangkaan yang kuat menunjukkan bahawa ugutan tu benar-benar berlaku satu ada laporan polis yang kedua yang kedua kita buat laporan ke pejabat agama Pergi pejabat agama, bahagian dunia cara keluarga tu, kaunseling itu, bagi tahu kita ada masalah keluarga, dia orang rekod semua tu. Rekod di pejabat agama itu, di kebanyakan mahkamah syariah, hakim terima. Sebagai satu lagi bukti untuk menunjukkan bahawa isteri tadi bermasalah. Masalah yang datang daripada suami dia. Apa dia? Ancaman. Walaupun dia tak buat, tapi dia ancam. Dua. Dapatkan dua kan? Satu di polis, yang kedua kita laporkan ancaman tadi kepada pejabat agama. Yang ketiga kita adukan kepada orang yang kita percaya. Jiran ke, kakak kita ke, kawan baik ke? Jadi orang-orang ni majikan kita dan sebagainya, orang-orang ni boleh kita bawa dia pergi mahkamah sebagai saksi nanti untuk beritahu bagaimana kita sebagai mangsa yang telah diancam telah mengadu masalah kita. Jadi kronologi tu mahkamah akan nampak cantik elok, maka itu cukup untuk dijadikan sebagai bukti bahawa ancaman telah berlaku dan mahkamah boleh buat keputusan berdasarkan kepada bukti-bukti sedemikian. Wallahu alam.